Nule, nule, ada le. Sini le. Itra. Ada tu ada pun tidak. Le, le, le. Hey, pull. Hey. Sudah ada sudah tak. Hey, aku rale kor. Taro, taro le, mana? Bunjuk, bunjuk. Pak, bunjuk. Hey, mirang pori. Jar tanu bar tau. Hey. Kota le bayar pertama ni. Lepas ni ada. Arju petu dah na. Arju naya sah je petu yang urkide. Ah, arju petu. Nekor. Enggak bawa tu ni le. Hey. Bola. Hey. Kota le ya. Kalau ada apa tu nol. Hey, nua, soalnya ada kau tu. Ah, kau tu ada, ada kau tu ni lekari kau nak le? Nggak ada. Okay, ambil aja. Kalau pergi leh tu?